apa breast cancer, stomach cancer, cancer brain cancer. Nama saya Jamila binti Abu Hani. Sejak saya minum kopi Kintu 2D, alhamdulillah kolesterol saya dah tak ada. Dari tinggi saya dah turun. Kencing manis pun dah alhamdulillah dah turun juga. Dah berapa lama dah Puan Hajar Jamila minum kopi ni? Saya minum ni belum ada satu pack lagi. Ya, syukur alhamdulillah. Baru-baru ni ada jumpa doktor lah. Hari Selasa hari tu saya pergi. Hari Selasa hari tu? Jamila ni makan apa tu dia? Kolesterol dah tak ada. Kencing manis dah okey, tak cakap pun. Lepas tu Puan Hajar Saoda ada bagi tahu apa tu muka Puan Hajar. Dia kan hitam dekat tepi mata. Kelinding mata tu hitam. Alhamdulillah. Buka. Alhamdulillah. Dulu kat sini hitam. Hitam sangat. Syukur alhamdulillah. Muka segar eh. Sihat. Muka segar. Cantik kulit. Syukur. Cantik kulit. Cantik kan. Okey, okey. Semoga terus serasi dengan kopi jentu. Amin. Mudah-mudahan. Tenaga pun macam sehat lah. Tenaga pun macam tak lemah. Dia pun macam lemah. Alhamdulillah bertenaga. Syukur. Happy. Okey, terima kasih Puan Hajar. Thank you so much. Okay.